teramat bersyukur dan gembira kerana akan insya-Allah akan melangsungkan majlis pertunangan dengan Nur Penin binti Muhammad Razuli. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang saya muliakan Haji Zakaria bin Haji Awang dan Puan Hajah Zainun bin Haji Idris, Aki dan Opah kepada sidara yang akan dijinah nanti. Encik Muhammad Razumi bin Haji Zakaria dan Puan Khadijah binti Muhammad, Abah dan Mama kepada anak gadis yang bakal akan ditunang nanti. Yang saya hormati Encik Osman bin Abdullah. Ya, saya. Daripada wakil dan rombongan daripada pihak lelaki. Dan saya dipanggil ayah ya, Encik Muhammad Noor. Ya, Encik Muhammad Noor. Selamat datang. Dan kepada semua para jemputan hari ini, syukur alhamdulillah hari ini adalah hari yang sangat